Ini kita tes joran light E1,2 padel LG63 nih. Nah, kita pasangkan Axis 5000. Tes, siapa tahu kena AC. Metal jig. Metal jignya kita overload 135 gram. Maxnya cuma 120. Tes. Strike. Enak banget, gila. Joran apa ini? Padel LG63. Sakti Ruby. Ya. Yes. Fadel PE2. PE1,2. PE1,2 bro. Dan Axis 5000 135. Oh, anu ta. Jigaro ta. Iya. Yeah. Aduh, lepas. Strike lagi. Iya. Atasku, rotok naik ku. Rotok naik ku. Aduh, kena gua nyantol. Gua enggak. Gede gitu. Aduh, lepas. Kai, coba. Break your record. Rotorin atap sarung tanganmu, tak? Enggak. Kenyar. Oh, Ruby. Kemeng, Pak, enggak PG. Ampun. PG aku. Iya. Pirantinya. Light jigging, men. Light jigging. Dapat Ruby kapan lagi, ya kan?